Fun time with me. Belajar huruf hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Ta. Jim. Ha. Ho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Do. To. Ra. Ain. Queen. Pa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wow. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Alif. Ba. Ta. Ta. Jim. Ha. Ho. Dal. Zal. Ra. Za. Sin. Shin. Shot. Do. To. Do. Ain. Queen. Pa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wow. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Sampai jumpa lagi.